mama itali rata ini lawe, et PCR ekara, aitte bilam et airport et PCR ekara, me dawas dah tarak kitiya. Ekter mama dah, mukod itali rata me mukod dia netinda, sandal edu edueno, morna edueno, mikrame anu ekter mama kino nang, hari unda dayak meka. Ekter mama santosa, jangan pun tu mama mekarnya beda pilih balai na, jangan pun tu mama mangita ni upades dina weti. Apa hamudah putu mana? Ya hamudah putu mana? Tapi kan, soila bal nawa. Dan mamat me Itali nanggawe me. Ekterma visa saya ketuh. Iti ma. Nattam matat hotel lekari anna dibuna. Mamat hotel gigi nanti. Matam meten hamudah putu mana kan? Tiena. Dari visa se me hamudah inna firisa kan visa se. Anu tama meten tapi ni. Iti Iti minisun pain orang ini mekarnya dewa lama dah putu makan, na. Iti api santosa terima di me. Deng amudah putu tu makan itu me amudah pirisan itu me dewa kerana ban deh iye ni. Eka terungkan nepe ini me katti iye ni. Boru ada podi berat dah kalau kena boru ada. Deng kalan na itu. Deng balan aku udah teka hambe no. Dawal tak kaya me kahambe no. Aiy hawasar teka hambe no. Red api dah hambe no. Potomal lega. Iti belawat hamad ayam api deh na orang deh iye ni. Tahu muka dia kan kian ni dia ni, yudde kerapu hamudah betul. Mereka muka d, mereka corona muka d ni, dengan Itali corona kian ni kan dengan sama ni dia kelak. Dia apa ini tu mereka corona kan payah. PCR kerana ni ane, PCR kerana kan naik angin. Atteram duka ini minus juga ni apa langkah minus juga ni. Ayi ini macam macam hasil ini kelak. Breaking.lk